KPM Salam sejahtera semua. Saya Chris MJ temankan anda di slot sukses SPM 2022 dan hari ini kita akan fokus pada mata pelajaran sains komputer bagi tingkatan 4 dan juga tingkatan 5. Tetapi saya ada satu soalan. Siapakah guru kita untuk episod kali ini? Kalau nak tahu, jom kita saksikan profil beliau. Murid-murid, hari ini kita berpeluang untuk belajar bersama dengan Cikgu Adila. Hai Cikgu Adila. Hai. Apa khabar Cikgu? Baik alhamdulillah. Baik eh. Sihatlah eh, Cikgu? Sihat. Okey baiklah dan hari ini murid-murid kita juga ditemani oleh Cikgu Rohaya selaku juru bahasa isyarat episod. Kali ini, hai Cikgu. Apa khabar Cikgu? Ah, ha, kau baik. Okey, baik. Ah dan cikgu seperti biasa dalam satu bilik darjah ni mm -mm. tidak akan lengkap tanpa rakan-rakan sekelas. Betul tak, cikgu. Mm, betul. Sangat okay. betul. Okey. Jadi murid-murid hari ini kita juga bersama dengan murid-murid di Google Meet. Di manakah mereka ni? Mana? Ah, ah itu dia. Hai semua. Lambai sikit. Okey, Cikgu Adila, boleh tak Cikgu perkenalkan murid-murid kita hari ini? Silakan. Okey, terima kasih. Chris, uh, di sini ada empat orang murid, anak-anak daripada SMK Matilis SSC Tiawan. Okey. Di se hujung sekali ialah Aik Zuyaw. Say hi, Aik. Hi, Okey, sebelahnya ialah Angeline dan di bawahnya ialah Loi Guang Ming. Ha, ada seorang lagi teknik. Oh, mungkin ada masalah teknikal sikitlah. Ha ah. Okey, tak apa-apa. Nanti kita sikit. boleh berkenalan eh. Ha Okey, baiklah saya nak tanya, semua dah sedia tak untuk kelas hari ini? Kalau dah sedia boleh tunjuk double thumbs up. Yes, okey. Baiklah cikgu, okay. tanpa melengkap masa lagi, apa kata kita teruskan dengan sesi pembelajaran hari ini, cikgu? Silakan. Okey, terima kasih Chris. Okey, baiklah. Sebelum um. cikgu mulakan Aa, dengan soalan Aa. cikgu akan tan, uh, cikgu akan imbas kembali dulu apakah dia sub atau cara di bawah tajuk pengaturcaraan okey okey sub atau cara analoginya adalah seperti ini di dalam sebuah sekolah akan ada seorang pengetua yang akan mengagihkan subjek-subjek tersebut untuk diajak oleh guru-guru mengikut kepakarannya masing-masing. Hmm. Jadi apa kaitannya dengan atau cara komputer? Okey, kaitannya macam ni. Dalam sebuah kod atau cara yang panjang adalah sukar untuk kita kemas kini, untuk kita baca. Jika ada ralat adalah sukar juga untuk kita kesan dekat mana ralatnya dan seterusnya kita tak boleh nak membaiki ralat tersebut. Okay. Jadi, kod atau cara yang panjang ini kita akan pecahkan kepada beberapa modul. Modul inilah yang kita panggil sub atau cara. Ah, okey hmm, faham juga. Macam tu. Okey, jadi seterusnya dalam satu kod sub atau cara ada dua bahagian iaitu sub atau cara main dengan sub atau cara lain sub atau cara main dia bermula pada baris yang kedua iaitu public static dan diakhiri dengan baris ke-8 penutup curly bracket tersebut manakala pada sub atau cara lain bermula daripada baris ke-10 static void diakhiri dengan baris yang ke-13 okey Kemudian okay. kita tengok dulu satu persatu apa dia sub atau cara main, apa dia sub atau cara lain. Baik. Sub atau cara main ni dia special okey istimewa kenapa uh. dia istimewa sebabnya dia boleh wujud tanpa ada sub atau cara lain dan dalam bahasa pengaturcaraan java sub atau cara main dia mesti ada perkataan main tu ha ah, okey okay. jadi kita tengok pula kepada sintaks, alright dia ada pengepala dan juga badan dalam pengepala ada apa dia ada perkataan public static iaitu kata kunci dia kemudian void iaitu jenis data pulangan seterusnya ialah main main ni memang nama dia dalam bahasa peraturan caraan jawa iaitu nama wajib dan selepas tu dia ada kurungan dalam tu kita panggil parameter wajib dan ada curly bracket uh, open dan juga close tu itu ialah badannya di dalam badan ada kod atau cara oh. okey ha okay. itu string. dia mm okey string itu ini ialah parameter wajib okey faham ha okey Seterusnya, apa dia sub atau cara lain? Ha, sub atau cara lain ni dia lebih ringkas. Kenapa dia lebih ringkas? Ha, kita tengok dia punya sintaks. Okay. Sintaks dia mes, aa, seperti dalam contoh, static void papa jumlah, kemudian ada bracket. Okay. Static itu apa? Static itu ialah kata kunci khas, void itu jenis data pulangan. Bagaimanapun jenis data pulangan ni dia boleh ada integer string double char okey diikuti dengan nama sub atau cara okay. nama sub atau cara dia mesti uh, menggambarkan uh, atau cara tu nak buat apa uh, contoh dalam ni dia buat papar jumlah dan uh, dia akan mengira hasil jumlah dan memaparkannya bekas parameter boleh ada parameter boleh ada tak ada parameter hmm. uh, okey so soalan dia yang ini cikgu bagi sub atau cara java Okey, cikgu nak uh, Angeline, namakan dua sub atau cara yang digunakan. Tambah markah dan kira purata. Ya, yeah, betul. Okey, tambah markah dan kira purata. Okay. Dia, uh, letak juga dia punya bracket, tapi tak perlu letak parameter dalamnya. Soalan kedua, cikgu nak Azuyaw nyatakan pemboleh ubah yang terdapat dalam fungsi main. Apa jawapannya Azuyaw? ada Mark, Mark 1, uh -huh. Mark 2 uh, dan markah Purata. Ya, yeah, betul. Okey, ada, ada, empat kat sini. Mark 1, Mark 2, Markah dan juga Purata. Pada baris yang ketiga, empat dan yang kelima. Soalan yang terakhir, berikan nama parameter yang terdapat di dalam kod atau cara ini. Tan Yin Zing. Integer A dan Integer B. Ya, betul. Okey, integer A dan integer B. Tapi kita jangan lupa ada parameter wajib. Okey, parameter wajib iaitu string x. Okey, pada baris yang kedua. Ah, ha, itu ialah soalan untuk bahasa pengaturcaraan Java. Ah, okey. Jadi semua jawapan tadi tepatlah cikgu, betul ya, tak? Ya, tepat. Betul sekali anak-anak semua. Okey, saya hmm. nak tanya murid-murid di -murid rumah setakat ni semua faham tak? Faham kan? Clear eh? Okey, kalau macam tu apa kata kita berehat sebentar cikgu boleh cikgu? Boleh. Okey, kembali di rumah jangan ke mana-mana. Kembali lagi ke slot Sukses SPM 2022. DD TV KPM. DD TV KPM. Apa khabar semua anda sedang menonton slot sukses SPM Didik TV KPM 2022 bersama saya Chris MJ dan juga Cikgu Adila untuk mata pelajaran sains komputer dengan topik kita hari ini iaitu pengatur caraan. Baiklah Cikgu, tanpa ya. melengahkan masa lagi, apa kata kita teruskan dengan sesi pembelajaran hari ini Cikgu. Silakan. Okey, boleh. Okay, seterusnya, tadi Cikgu tanya kepada anak-anak hmm. tentang bahasa pengatur caraan Jawa. Sekarang ni cikgu tanya pula uh, bahasa pengaturcaraan JavaScript untuk pengetahuan murid-murid ni mereka belajar banyak bahasa uh, Java, JavaScript, bahasa penskripan klien di dalamnya ada HTML, PHP, CSS, okey. Ah oh, uh, ya betul. Kemudian mereka juga te belajar tentang SQL. Okey, jadi soalan ni ditanya Berikut merupakan kod atau cara JavaScript yang akan melaksanakan penukaran nilai Fahrenheit kepada Celsius. Soalan yang pertama, kenal pasti pemboleh ubah dan jenis datanya. Cikgu nak Loi Guang Mi? Uh, pemboleh ubah ialah Fahrenheit dan datanya ialah berjenis float. Ah, Okey. Sebelum cikgu berikan jawapan yang sebenar, cikgu nak cerita dulu dalam JavaScript. Okey, dalam JavaScript dia ada tiga jenis data iaitu nombor, rentetan ataupun string dan juga boolean. Okay. Kalau contoh datanya nilainya ialah ada titik perpuluhan ataupun tidak ada titik perpuluhan, di dalam JavaScript jenis datanya ialah nombor. Berbanding berbeza dengan bahasa Caraan Java. Ada titik perpuluhan jenis datanya ialah float ataupun double tidak ada titik perpuluhan, uh, jenis datanya ialah integer. Jadi jawapan dekat sini ialah pemulih ubah Fahrenheit betul tapi jenis data kita nyatakan di situ nombor dalam kurungan integer. okey. Ya. Ha, okay. Ya. Okay. Yeah. Okey soalan yang seterusnya cikgu nak a uh, Namakan satu cara dan parameter yang digunakan yinzing. Uh, fungsi fungsi namakan satu cara ha yang itu tidak tepat cik guna a uh, Aizuyau apa jawapan ni Aizuyau Saya zero 2 celsius 2 celsius nama satu cara parameter dia apa Zuyau uh, fahrenheit uh, fahrenheit ah fahrenheit okey betul so uh, untuk soalan macam ni Jawapan murid perlu sama seperti dalam soalan. Maksudnya kalau dekat sini soalan a uh, to celsius, TC huruf besar. So dekat sini perlu celsius huruf besar. Ah ha. kalau tak okay. nanti dia jadi salah jawapan tersebut. Ah ha. rugi. alamat rugi maka kita kan. Ah. Ha lepas okay. tu parameter dia adalah Fahrenheit. Ingat eh ya, dalam sub atau cara ini ialah nama sebelah dia ialah parameter. Ah ha. okey. Soalan yang seterusnya Okey. Uh, bahasa persekripan klien pula. Okey, di sini diberikan dua segmen kod atau cara iaitu log masuk .html dan log masuk .php. Soalan, kenal pasti dua pemboleh ubah yang menyimpan input daripada pengguna dan berikan satu sampel data bagi pemboleh ubah itu. So, ada keyword dekat sini, menyimpan input daripada pengguna. Uh, okey. Cikgu nak siapa ya? Cikgu nak? Guangming? Ah uh, boleh jawab tak? Kemaluan pertama ya lah, dollar sign number dan seven ya, Lu Guangming. Ah boleh. Dan kedua ya lah, dollar sign kata Laluan. Aha. Dan seven lah, kosong satu dua tiga empat. Okay betul tepat sekali Guangming. Okey, ah ha, pemboleh ubah yang pertama sebab dia nak yang menyimpan input. So, pemboleh ubah yang pertama ialah dollar sign nama. Mesti letak dollar sign kat situ, sampel data boleh letak nama sendiri, nama Chris pembeli. Ah okey, yang relevan. Kemudian yang kedua ialah kata laluan dan apa-apa sahaja sampel data yang yang relevan dengan kata laluan. Ah ha, kenapa cikgu tulis kat sini? Okey, cikgu ada kat sini menyimpan menyimpan input daripada pengguna. Cikgu lukis dulu kan, mungkin soalan dia boleh tanya Uh, berikan uh, lakarkan lakarkan uh, output untuk log masuk dot html ha. okey cikgu lukis kat sini ah uh, okey uh, sorry dia ada nama dekat sini okey okey dia ada dia ada nama lepas tu dia ada kotak oh sekejap eh tak apa cikgu ah okey ah okey dia ada nama dekat sini lepas tu ada kotak kotak ni kita nama dia ialah nama pengguna. Ha, okay. Lepas tu kat sini nampak ada tulis kata laluan kan? Yeah. So kata laluan, kita tulis kat sini kata laluan. Lepas tu ada kotak. Nama kotak. Kotak ni dia ada nama. Iaitu kata laluan. Ha, lepas tu biasanya dalam borang kita ada submit kat sini kan? Atau hantar. Ha, betul. So katakan user masuk Adila dekat sini. Jadi Adila dia akan pass value tu ke sini. Aa, okay. Dan value ini akan pas kepada pemboleh ubah Ini ialah pemboleh ubah Tapi ada tiga pemboleh ubah kat sini Tapi dia nak yang menyimpan input dan, Menyimpan input bermakna apa yang user masukkan Itu yang akan disimpan ke dalam pangkalan data aa, So jawapannya ialah aa, dollar sign nama dan dollar sign kata laluan aa, Yang ini bukan eh Oh, Itu bukan cikgu. jawapan dia. Untuk soalan macam ni, berapa markah biasanya cikgu? Okey, ha? kalau untuk soalan macam ni, dia boleh bagi satu pasangan ni satu markah. Ha. macam ni, satu pasangan satu markah. Okey, so kalau macam ni boleh dapat okay, dua, dua markahlah. Markah ha. okey okay, ya. Okey. Bila kita cerita tentang sub atau cara, dia kita tak lari daripada pemanggil dan dipanggil. Kenapa kita perlu tahu benda ni? Sebab murid kena tahu dia punya data flow ataupun aliran data. Okey, aliran data macam mana nak baca? Uh, sub atau cara dia mesti bermula dengan main. Okey, mesti bermula dengan main dan dalam sub atau cara main dia ada sintaks panggilan. Okey, sintaks panggilan ialah papa jumlah. Papa okay. jumlah akan memanggil. Okey, dia akan panggil sintaks uh, definisi dengan menghantar nilai nombor satu dan nombor dua kepada parameter. Ha, sebab ini adalah parameter kan. Hmm. Kenapa dia nak hantar? Sebab dia nak laksanakan Uh, coding dekat dalamnya. Okey, so dekat sini dia hantar nilai nombor satu ialah dua, nombor dua ialah tiga. Nilai tu akan dihantar kepada parameter uh, int no satu. Int ni ialah integer. Okey, kemudian dia mengira hasil tambah dan sini akan dapat lima lah jawapan dia. Dia akan papar. Dan last sekali, langkah yang terakhir, dia akan pulang. Nak pulangkan apa? Dia akan pulang mesti naik dekat main. Pulangkan apa? Pulangkan kawalan. Ah okey. Kemudian jenis satu cara. Murid juga perlu tahu jenis satu cara ingat ada dua. Okey jenis satu cara iaitu fungsi dan juga prosedur. Kita tengok kalau soalan tanya apakah ciri-ciri ah fu, ciri-ciri fungsi dan prosedur. Murid boleh jawab dari segi persamaan dan juga perbezaan. Hmm. Kalau persamaan kedua-duanya mengembalikan kawalan. Okey tapi kalau perbezaan apa dia? Ha cikgu tunjuk melalui contoh definisi ya prosedur dia dia tidak mengembalikan data bila dia tidak mengembalikan data tidak ada penyataan return di akhir badan ha, dan jenis data pulangan dia ialah void okey itu ialah perbezaannya untuk prosedur tapi kalau fungsi dia mengembalikan data ingat bila mengembalikan data badannya diakhiri dengan return ha, nampak ni return diikuti hmm. dengan data yang hendak dipulangkan dan Jenis data pulangan dia dia boleh jadi integer, double, char, string, tata susunan dan juga objek Java. Ha, ya ini ialah perbezaan antara fungsi dan juga prosedur. Okey. Okay, so, seterusnya cikgu nak kamu Jawab soalan ni. Cikgu nak tahu kamu faham tak yang cikgu terangkan tadi. Hmm, Okey. Okay. Ha, untuk itu, cikgu bagi dua statement kod A dan B. Yang pertama, kenal pasti jenis sub atau cara bagi A dan B. Cikgu nak tanya Z. A lah, prosedur dan B lah, fungsi. Okey, kenapa izin kata B itu ialah fungsi izin? Apa justifikasi kamu? Kerana E tidak mengembalikan data manakala fungsi yang itu iaitu B mengembalikan data. Ah ya, betul. Melalui penyataan return dekat sini. Oh, ah, ha, okey okay. sebab ada penyataan return kat situ so ini ialah fungsi. Okey. Berikan satu ciri antara A dan B. Dia nak ciri cikgu nak uh, Guangming lah. Boleh jawab? Kerana A ...tidak diakhiri dengan penyataan return... ...manakala B diakhiri di, di, di dengan penyataan return. Ya, betul. Tepat sekali. Okay. B uh, mempunyai penyataan return... Aa. ...dan A tidak mempunyai penyataan return. Okey. Okay. Soalan seterusnya. Sekarang cikgu nak tahu kamu kenal pasti baris pula. Okay, baris penyataan. Diberikan satu kod atau cara hasil tambah dua nombor. Okay. A, cikgu nak... Uh, Angeline. Apa jawapan A, Angeline? Sab atau cara main, baris yang keberapa? Baris yang kedua hingga tujuh. Ya, betul. Okey, baris yang kedua hingga ketujuh ini. Okey, yang ketujuh ini adalah sab atau cara main. Okey, minus satu, definisi papua jumlah. Cikgu nak aizuyau. Uh, baris Baris sembilan dengan okey betul okey baris yang ke sembilan ini ialah definisi papa jumlah okey ah. yang ini saja tak ada yang dekat bawah tu ya okey ah, okay, untuk C dan D cikgu nak bagi dua teruslah kepada a uh, Guangming apa dia Guangming C apa Ia lah baris ke enam yeah. dan D lah baris ke dua hingga baris ke tujuh ya yeah, betul okey baris ke enam yang ini ialah Uh, definis uh, panggilan, panggilan. ah Ha, ha. Okay. di uh, cara pemanggil dia sama dengan sub atau cara uh, main okey baris dua hingga yang ke tujuh dan sub atau cara dipanggil mana satu uh, Angeline baris 9 hingga baris 12. Ah betul. Okey, sub atau cara dipanggil baris 9 hingga baris yang ke-12. Jangan sampai baris 13 ya. Sebab sebab apa? Sebab uh, kita tengok dekat sini dia ada open curly bracket dan close dia ialah ini. Ah ini ialah pasangan dia. Jadi ah. pada baris 9 hingga baris yang ke-12. Okay. Ah so itu jawapan dia. Okey. Tepat Kemudian, jawapannya. Hmm, tepat sekali anak-anak ni. Okey, soalannya ini. Ah berikut berkat segmen kod atau cara dan output. Output maksudnya sini adalah kod atau cara dan tulisan ini adalah output kod atau cara. Okey. Cikgu nak tanya a uh, Gorming lah. Okey, gaming macam mana kita nak tahu a uh, itu ialah output untuk kod atau cara. Apakah sintaks dia dalam bahasa peraturan Java? System dot print line. Ya, yeah, system dot print line. Ah ha, okey. So dekat sini kita nampak ada berapa sistem dot dot print line? Satu, dua, uh, dua dan juga tiga, tiga. dekat sini. Ah ha, okey. So yang pertama, program mengira luas dan perimeter segi empat. Dia datang pada baris yang ke-7 ini. Okey, untuk X apa jawapan dia Aizuyau? Eh luas dash segi empat lepas tu parameternya panjang lebar. Ah ha, lebar. Okey. So dan jawapan Sandy dia column. ialah luas underscore segi empat. Kemudian panjang dan juga lebar. Sebab ini adalah sinteks panggilan. Dia akan panggil yang ini. Ah ha, Okey. Dia akan panggil ini. Sebab tu keluar luas segi empat ialah 48. Dapat daripada sini. Ha, ah okey Okey. Okay. Okay, nama dia mesti sama. Kalau ini luas ada underscore segi empat. Mesti sama dengan nama sub atau cara dia. Okey. Okay. okay. Ha, untuk Y. Cikgu nak Angeline. Ah, Angelin, untuk soalan ni cikgu nak kamu tunjukkan dia punya uh, yang kamu tulis. Ada tak yang kamu tulis? Ada. Ah, sebab apa? Sebab cikgu nak tengok sintaks. Ah, okey, untuk Y. Okey, betul. Perimeter underscore segi empat, okay. panjang lebar. Jangan lupa semicolon. Ah, yang seperti enjin jawab tadi, semicolon itu termasuk dalam sintaks. Kalau kamu lupa, maka akan tolaklah markah. Ah, Okey, so itu jawapan dia. Ha, okay. Tapi Angeline dia tertinggal yang ini. Tertinggal ini Angeline. Okay. Sebab apa? Sebab ini ialah fungsi. Okay. Bila fungsi, sebab apa cakap kata fungsi ini ialah return parameter. Okay. Dia ada penyataan return. Dia akan hantar nilai tu naik ke atas ni. Ha, okay. Sebab kita nak paparkan ini parameter. Nak papar dia mesti ada declare dulu dekat sini. Hmm. Ha, dan nilai tu akan dihantar kepada sistem dot out print line perimeter segi empat ialah perimeter ha, tertinggal. So inilah jawapan yang tepat. Okey pada baris yang ke sebelas. Wow. Okey okay. cukup hebatlah cikgu murid-murid kita hari ini ya. Mm -mm, eh. Betul. Okey baiklah. <laughs> Tapi sebelum kita teruskan kita akan berehat sebentar. Boleh ya cikgu? Boleh. Okey murid-murid di rumah jangan ke mana-mana kembali lagi ke slot sukses SPM 2022 untuk mata pelajaran sains komputer. Didik TV KPM Didik TV KPM apa khabar semua? Salam sejahtera. Saya Chris MJ temankan anda di slot Sukses SPM untuk mata pelajaran Sains Komputer bersama dengan Cikgu Adila. Okey, saya nak tanya juga kawan-kawan saya di Google Meet dan juga kepada yang berada di rumah sedang menonton sekarang, semua dah sedia tak untuk kelas hari ini. Kalau dah sedia, boleh tunjuk double thumbs up. Hebat sekali. Baiklah, cikgu. Apakah fokus kita, cikgu, untuk segmen seterusnya? Silakan. Okey. Untuk segmen seterusnya ialah kita nak tahu apa dia pemboleh ubah. Sebab apa? Sebab dalam peratur caraan boleh ditanya pemboleh ubah. Sebab dalam satu se cara itu sendiri ada pemboleh ubah. Okey. Okay. Jadi cikgu nak imbas kembali Baik. tapi cikgu tak nak terangkan Cikgu nak bagi soalan pada anak-anak semua. Ah, Okey. Okay. So, anak-anak cikgu yang di sini a berikut perkat mengkod atau cara jawab. Okey, murid-murid, perasaan tak cikgu bagi soalan yang sama je. Tapi, ha, walaupun ada satu soalan, dia boleh keluar banyak soalan dalam satu satu cara dia boleh keluar banyak soalan di situ hmm. jadi, macam tadi dia tanya tentang nama dia tanya parameter ya. ha lepas tu dia tanya tentang baris kemudian yang ini dia tanya pula tentang pemboleh ubah jadi apakah pemboleh ubah untuk soalan dekat sini Kenal pasti mat3 pada baris 2 dengan mat4 pada baris 3 kita bulat dulu okey ha okey mat3 baris 2 dan mat4 baris 3 okey kena pasti apakah dia uh, cikgu nak Guami tolong jawab soalan ni Guami uh, Mark 3 ialah pemilik Uber dan Mark uh, Mark 4 ialah pemalah ha, Ah, kenapa Guami kata, kata Mark 4 itu ialah pemala, Guami kerana sana ada satu final. Ah, ya. Yeah. final. Ah, betul. Okey, sebab ada satu sintaks final dekat sini. Dalam hmm. Java kita nak tahu dia ialah pemalah, dia ada perkataan final dekat sini. Okay. Ah, okey, okay. tapi berbeza dengan JavaScript, dia tidak ada sintaks final. Dia ada uh, sintaks const. C O N S T iaitu constant. Ah, okey. So jawapan dia tepat Gomi. Mak 3 ialah pun ubah. mak 4 ialah pemalah. Nyatakan satu perbezaan jawapan di atas. Ha, maksudnya dia nak perbezaan pemboleh ubah dengan pemala. Ha, yin Zin, apa jawapannya Yin Zin? Uh, pemboleh ubah mempunyai nilai yang boleh berubah-ubah. Nakala pemala mempunyai nilai yang tepat dan tidak boleh berubah. Ya, yeah, betul. Okey, pemboleh ubah nilainya sentiasa berubah. Tapi pemala nilai dia tetap. Ah, ha, okay, tetap dan tidak berubah sewaktu patut caraan dilaksanakan. Okey, kemudian pemboleh ubah. Ada dua. Okey, ada dua jenis. Apa dia? Kita tengok soalan. Okey. Berikut merupakan segmen kuat atau Java, mengira hasil tambah dan purata sama juga soalan, tapi kali ini dia tanya, apakah perbezaan antara pemboleh ubah mak 3 pada baris 2 dan pemboleh ubah mak 3 pada baris 22? Aa, kita garis dulu. Mak 3 pada baris 2 dan uh. 3 pada baris 22. Ha, kalau kita tengok sama je Aa, nama ejaan dia pun sama tapi nak tahu apa perbezaan, kita kena kenal pasti dulu. Apakah mak 3 baris 2 dan mak 3 pada baris 22? Okey, cikgu nak uh, Angelin, apa jawapan ni Angelin? Cikgu nak kamu kenal pasti dulu, jangan bagi perbezaan. Baris kedua ialah pembeli ubah sezakat, manakala baris 22 ialah pembeli ubah setempat. Ah ha, betul okey baris 22 ialah pemboleh ubah sejagat ataupun dalam bahasa Inggeris ni ialah global variable boleh boleh tak nak jawab dalam bahasa Inggeris? boleh okey boleh. boleh sebab boleh. dalam buku teks tu ada ah oh, okey ha lepas tu makrip baris 22 ialah pemboleh ubah setempat okey kita tengok perbezaannya cikgu nak zuya bagi cikgu satu perbezaan zuya Uh, untuk pembeli ubat sejagat, dia boleh diisytihar di mana-mana fungsi. Uh -huh. Tapi untuk pembeli ubat setempat, setempat, dia hanya boleh diisytihar dalam sesebuah fungsi atau cara sahaja Ah ha, betul. Okey, itu ialah salah satu perbezaannya. Okey, tepat Zuyau. Okey, tapi kita tengok uh, perbezaan yang lain. Ah uh, cikgu tunjuk perbezaan dia dalam bentuk jadual. Okay. Yang pertama, ah uh, ini yang Zuyau jawab tadi. Peristiwa yang dilakukan di luar mana-mana fungsi. Tapi kalau setempat dia dalam sebuah fungsi atau cara saja. Kita tengok dekat sini, dia tidak berada dalam fungsi main, tidak berada dalam fungsi kira purata. Ah uh, hmm. maksudnya di luar fungsilah. Tapi kalau uh, setempat, dia dalam sebuah fungsi dalam satu cara. Maksudnya, dia ada dekat dalam kira purata ini. Ha, okay. okay. Perbezaan yang kedua, daripada segi akses. Dia boleh di akses di mana-mana fungsi. Maksudnya, kalau uh, global variable, main boleh akses mark 3. Uh, tambah markah boleh akses mark 3. Tapi kalau setempat, mark 3 ini hanya untuk kira purata saja. Dia tak boleh baris 22 ni tak boleh digunakan dalam tambah markah tak boleh juga digunakan dalam main. Okey. Okay. Yang ketiga, boleh digunakan hingga ke akhir program yang pemilik bahasa tempat hanya boleh digunakan untuk fungsi yang diisi sahaja. Okay, kita tengok pada soalan ni. Ejaan dia sama kan? T pun huruf besar, ini yeah. pun T huruf besar, cuma nilai dia beza. Ha, kalau macam ni, macam mana kita nak ah beri ke output soalan boleh tanya apakah output hmm. ah ha, macam mana kita nak beri ke output okay, bila jadi macam ni selalu ingat jika sesuatu pemboleh ubah setempat mempunyai nama yang sama dengan pemboleh ubah sejagat rujukan hanya dibuat terhadap pemboleh ubah yang terdekat iaitu pemboleh ubah setempat ha, maksudnya kalau nama yang sama kira purata ni dia mesti ambil dia mesti ambil dalam pemboleh ubah setempat tak boleh ambil pada pemboleh ubah sejagat ha okay. macam okay. tu okey seterusnya ha sebab uh, yang seterusnya ialah dia nak output pula okey bila soalan minta minta output murid-murid sebenarnya kena mahir tentang pemanggil dipanggil murid-murid kena tahu dia punya data flow okey so untuk soalan ini yeah. uh, uh, ya ada berapa output a Zuyau ada berapa output Zuyau ada tiga. Ya, betul. Ada tiga. Output yang pertama apa dia, Zuyau? Uh, hasil tambah markah pertama, kolon uh, colon uh -huh. 154. Ah uh, Perasan tak? Zuyau cakap, dia kata colon ah, ha, ni, titik bertindih ni. Titik bertindih ni jangan lupa sebab uh -huh. dah ada dah dekat dalam ni sistem dot, dot print line. Tertinggal efek, okay, kesan kepada markah kamu. Alamak. Okay. Ha. Uh, okay. Tapi Zuyau, cikgu nak tanyalah berapa jawapan dia tadi? Zuyau markah ni tadi? Zuyau dapat berapa? Seratus lima puluh empat Macam mana Zuyaw dapat satu lima empat? tahu cikgu tak? Uh, uh, maksudnya tambah yang tiga value tu Tiga ha. nilai Okey, tiga nilai, dua Zuyaw Lapan puluh dua campur tujuh hmm. puluh dua Okey, yang ini Lapan puluh dua campur tujuh puluh dua Ha, baru dapat 154 kat sini. Okey, output yang kedua, cikgu nak tanya Guang Ming lah. Mana output yang kedua Guang Ming? Purata ke hasil tambah Guang Ming? Uh, tambah. Ah, ha, hasil tambah. Kenapa Guang Ming kata hasil tambah? Kerana mereka perlu ikut itu urutan. Ah, perlu ikut Tambang urutan. Dulu. Ya, yeah, ah. tepat. Okey, dia perlu ikut urutan dekat main ni. Dekat main, seterusnya dia akan panggil tambah markah. Kat okay. mana? Dekat sini. Ah, apa output dia Gomi? Eh, uh, hasil tambah markah kedua kolon 176. Ya, 176. Mana dapat 176 Gomi? Tarik uh, itu Sabtu secara uh -huh. Tambah maka di bawah Ah, Okey, daripada sini A e, tambah B 82 campur 72 Mak Tri ni nak ambil mana Gomi? Nak ambil nilai mana? Itu... Baris yang ke? Kedua itu Ya, yeah, baris yang kedua Sebab apa? Sebab ini ialah uh, Pemboleh ubah setempat Eh, sorry Pemboleh ubah sejagat uh, ah, Okey, dia ambil dekat Pemboleh ubah sejagat Jadi, jawapannya ialah 176. Okey, yang ketiga, apa dia output uh, outputnya? A uh, Angeline. Puratan masukkan titik bertindih 89. Okey, betul. Okey, purata markah titik bertindih 89. Okay, okay. Ah, uh, kali ni Mak Tri nak ambil baris yang ke berapa Angeline? Baris yang ke-22. Ya, tepat. Okey, pada baris 22. Sebab kita panggil kira purata. Okey, kita panggil dekat sini kira purata. Maksudnya, kita kena guna pemboleh ubah setempat. Okey, jadi A e, nilai dia 82 campur 95 bahagi 2. So, akan dapat 89. Nilai ni ada return kan? 89 ini akan dihantar ke sini. Okey, untuk dipaparkan Sistem dia ada purata purata markah tambah purata. Ha nilai itu akan dihantar ke sini. Ha dia bawa ke sini. Ha, ah, ha macam okay, tu. Okey baiklah. Okay. Itu dia cara untuk kita menjawab contoh soalan bagi uh, mata pelajaran sains komputer dengan topik kita pengaturcaraan. Tapi murid-murid bukan itu saja. Kita akan berehat sebentar jangan ke mana-mana kembali lagi ke slot sukses SPM 2022. Dide TV KPM Dide TV KPM Apa khabar semua anda sedang menonton slot sukses SPM 2022 untuk mata pelajaran kita hari ini iaitu sains komputer dengan topik kita pengatur caraan bersama dengan Cikgu Adila dan rakan-rakan saya di Google Meet dari SMK Methodist ACS Setiawan Perak. Hai semua! Ah, Okey, semua dah sediakan untuk kelas kita hari ini? Kalau dah sedia, boleh tunjuk double, uh, double thumbs up. Itu dia muka-muka yang sudah cukup sedia dan semangat. Baiklah Cikgu Adila, untuk segmen seterusnya, apakah fokus kita Cikgu? Silakan. Okey, fokus kita seterusnya ialah dalam bab pengatur caraan, murid-murid perlu ada kemahiran mentafsir. Okey. Okay. Kemudian murid perlu ada kemahiran menerangkan. Nak menerangkan apa? Menerangkan perkaitan antara baris kod atau cara. Sebab apa? Sebab soalan macam ni dia boleh tanya dalam bahagian B. Okey, bahagian B paper science computer. Okey. Okay. Jadi untuk itu cikgu berikan uh, soalan. Okey, hmm. soalan yang pertama. Hai. Ha, kalau tadi Java, ya ini JavaScript pula. Okey. Berikut beberapa kod atau cara JavaScript nyatakan tujuan kod atau cara baris lapan. Ha, ah kita bulat dulu mana baris lapan? Ha, ah ni dia. Okey. Ah ha, ingat okay. dia ada keyword Okey keyword dia ialah document.write. Ha. Okey, so apakah tujuan kod atau cara baris 8? Cikgu nak tanyin zin. Boleh jawab? Uh, Paparkan jumlah 1 iaitu jumlah nombor senarai pertama iaitu uh, 90 Ah, ha, okey, betul. Ada keyword dekat jawapan Yinzin tadi, memaparkan. Ah, ha, memaparkan tu daripada per perkataan ataupun syntax document.read lah. Nak paparkan apa? Tengok kat sini. Jump 1. Ah, ha, okey, tapi Yinzin bagi jawapan yang detail. Okey, bagus. Okey soalan bagus. yang kedua hmm bagus. Okey apakah jangkaan output bagi kod atau cara ini? Ah ha, soalan ni minta kamu beri ke output. Jadi bila dia minta output kamu kena taulah dia punya data flow. Okey uh, aliran data tersebut. Apa jawapan dia uh, a uh, Jawapan saya ialah 95. Ya yeah, betul 95. Zuyau mana dapat 95, Zuyau? uh, tambah semua nombor dalam senarai pertama tu, iaitu 2 tambah 4 tambah 12 tambah 77. Ah betul tepat eh dia tambah. yang ini 2 campur 4 campur 12 77 so awak dapat jawapan 95 Okey, ha, yang ini. Kali ini kamu kena mentafsir Soalan ini perlu mentafsir. Apakah hmm. tujuan sub atau cara jumlah nombor? Mana ni perkataan? Cari perkataan ini jumlah no. Okey, yang, yang ini jumlah no maksudnya dalam kod atau cara tu dia mesti ada ejaan macam ni. Ha, iaitu pada baris yang ke-10 ni lah. Baris ketujuh pun ada juga. Baris ketujuh ada, tapi ini lah dia nak panggil. Ah, dia okay, nak panggil okay. sinterse panggilan. Bila dia tanya tujuan, jawapannya ialah pada baris ke 10 sampai baris yang ke 19 sampai baris yang ke 19 Okey. Okay. Apa jawapan dia, Angelie? Mengembalikan kawalan fungsi dengan parameter nombor. Ah, ha, okey. Yang Angelin jawab tadi ialah uh, pada baris yang ini. Uh, jawapan Angelin ialah pada baris ini. Okey, tapi uh, tidak menerangkan yang ini. Ah, uh, so ya, untuk menerangkan ini, Cikgu nak Zuya tambah Zuya, apa yang nak terangkan? Eh, uh, boleh tambah memulangkan data hasil dan kawalan. Ah ha, memulangkan has, data hasil dan kawalan dekat penyataan mana tu Zuyau? Dekat penyataan uh, baris return. Ah ha, dekat sini uh, baris 19. Ah ha, okey. So jawapan yang tepat ialah menerima senarai nombor dalam tata susunan senarai pertama. Ah ha, dia terima. Okey dia terima, maksud dia panggil dia terima dalam senarai pertama, kemudian mengira hasil tambah nombor dalam tata susunan menggunakan struktur kawalan ulangan. Ha, ya ini. Okey ya yang, yang penyataan mengira hasil tambah ni ialah pada baris yang ke-14 hingga 17. Ah ha, okey ya ini. Kenapa struktur kawalan ulangan? Sebab ada penyataan for dekat sini. Okey. Kemudian hasil jumlah dipulangkan kepada sub atau cara yang memanggil yang zui jawab tadi. Ah ha, okay. So ini ialah jawapan yang tepat. Sebab tu cikgu cakap kena cerita satu persatu baris satu persatu baris 10 cerita baris 12 sampai baris uh, sorry baris 17 cerita baris 19 pun kita cerita sebab itu ialah fungsinya yang lengkap okey okay. soalan yang keempat terangkan perkaitan kod baris 7 dengan sub atau cara jumlah no apa perkaitan kejap kita bulat dulu kod baris 7 dengan jumlah no. Okey, ada jumlah no sini dengan jumlah no sini. Ha, apa perkaitan dia? Cikgu nak tapi jawapan ni kita terangkan step by step. Okey, okay. langkah yang pertama, yang pertama nak terangkan baris tu. Cikgu nak Guangming. Apa jawapannya Guangming? Eh, uh, atau cara akan memanggil sub cara tu jumlah nombor dalam dalam itu tata susunan Aha. senarai pertama kepada sabda cara fungsi itu. Okey betul tepat. Okey atau cara dia panggil fungsi. Okey dia panggil fungsi uh, jumlah no dengan menghantar nilai. Okey dia panggil kemudian dia hantar nilai. Nak ni, hantar nilai apa? Nilai yang ini. Okey tata susunan hmm. senarai pertama. Ah, ceritalah tata susunan tu apa nama dia. Okey lepas tu yang kedua, ah, ha, nak terangkan yang ini. Yang ini sebenarnya yang cikgu cerita awal slide tadi. Panggil laksana pulang. Ah, ha, so yang ini laksana. Apa dia jawapan dia? Cikgu nak uh, Angeline. Untuk yang kedua ni Angeline, nak terangkan apa ni? Mengembalikan data. Mengembalikan data aa, tidak tepat sebab mengembalikan data dia pada baris yang ke 18. Aa, okay. Cikgu Na Gunar Zul, boleh jawab? Uh, fungsi jumlah nombor uh -huh. dia akan menerima tata susunan uh, senarai pertama okay. aa, sebagai parameter asmi nombor. Okay. Lalu dia akan menghitung hasil jumlah nombor dalam senarai pertama tersebut dan data hasil jumlah nombor serta kawalan akan dipulangkan kepada pemanggil. Okey, ah boleh, okey. Ah agak tepat. Ah okey agak tepat. So jawapan yang tepatnya ialah fungsi jumlah no akan menerima. Ah Zuyau ada jawab tadi. Okey, menerima aa, nilai dalam tata susunan dan akan mengira hasil tambah. Cerita dekat sini dia kira hasil tambah. Tapi guna struktur kawalan apa? Struktur kawalan ulangan, okay? Kemudian okay. yang ketiga barulah kita pulangkan dekat sini, okay? Dekat balai yang ke 18. So apa Zulia dah jawab tadi, Angeline pun dah jawab. Nilai hasil tambah senarai pertama akan dipulangkan ke fungsi main, okay? 95 ni tadi dapat dekat sini kan? Kemudian 95 akan dihantar ke sini ah ha, 95. Sebab apa nak atas sini? Sebab kita nak pulangkan 95 kepada jum 1 okay. untuk dipaparkan. Nilai 95 akan dihantar di sini. Untuk apa? Untuk dipaparkan. Ah. Ha, ha, Okey. Jadi itu. untuk soalan uh, untuk soalan 4 ni cikgu. Mm -hmm. Biasanya berapa markah ya cikgu? Okey, kalau untuk ini boleh dapat tiga ataupun empat markah. Tiga atau empat markah. tiga atau empat hmm, markah. markah. Dan... Okey, faham. Dia ada keyword-keyword dia. contoh kat sini, memanggil fungsi. Kemudian fungsi tu dia buat apa, kan? Mengira hasil tambah kemudian apa kemu nilai hasil tambah tu nak pergi ke mana ha, untuk dipulangkan ke fungsi ha, so itu antara keyword dia. ah ha, okey okay, faham soalan yang terakhir ha, berikut merupakan kod atau cara java mengira hasil tambah dan purata ha, tadi javascript sekarang ha, java java okay. dengan javascript lain eh ha, walaupun ada java kat depan tu okey terangkan perkaitan kod baris 9 dengan sub atau cara kira purata Okay, mana sembilan? Dulu. Ha, bulat dulu. Ha, Chris pun dah dah <laughs> tahu dah. Ha, okey. Kod okay, baris sembilan. ya betul strategi. Kod baris sembilan dengan satu cara kira purata yang ini. Ha, okey. Macam mana nak jawab? Sekali lagi, cikgu uh, berikan nombor. Okey, kita jelaskan, terangkan satu persatu supaya kita tak hilang markah. Okey. Okey. Nombor satu tu, apa nak jawab? Ah uh, Yin Zing. atau cara akan memanggil fungsi kira purata dengan menghantar nilai mak 1. Ah, ha, betul. Okey, dia panggil fungsi kira purata ni dia akan panggil fungsi. Dia panggil fungsi. Lepas tu dia hantar mak 1. Okey, mak 1 ialah 82 ni. Okey, dia hantar hantar kat mana? Hantar dekat parameter. Hmm. Ah, ha, okey. Betul. Lepas tu, yang kedua, kita nak terangkan yang dekat sini pula. Ah, ha, okey. Angelina boleh jawab? Um, fungsi kira purata akan menerima nilai maklum uh -huh. dan melakukan proses kira purata. Ya betul. Okey. Fungsi ini akan menerima 1 dan melakukan proses kira purata. Okey. Uh, kalau murid nak jawab. Macam mana dia nak jawab yang lebih detail? Ah dia nak tulis uh, tulis secara detail mak wan tu berapa nilai dia? 82. Dan melakukan proses kira purata. Macam mana nak kira purata tu? Tulis 82 campur 94 bagi 2 dapat 88. Lepas tu nilai 88 akan dipulangkan ke fungsi main. Uh, akan dipulangkan ke fungsi main dekat atas ni. Pun boleh. Ah okay. so maksudnya bila murid dia jawab macam ni murid tu benar-benar faham apa yang berlaku di dalam kod atur cara tersebut ah, oh, okay. okay, dan last sekali langkah yang ketiga ah, apa dia cikgu nak uh, a Izuya eh uh, pemboleh um, ubah brata dia akan diumpukkan dengan nilai yang dikembali iaitu 88 untuk dipaparkan Okey. Pemboleh ubah purata akan menerima nilai. Ah ha, Zuyau tadi kata umpukan. Ah ha, umpukan tu maksudnya nilai 88 tu dia hantar, dia hantar ke sini kan? Dia hantar dekat sini dulu. So dia umpuk. Umpuk tu maksudnya dia hantar nilai, dia beri nilai purata. Kemudian, kenapa dia nak hantar? Sebab dia nak paparkan iaitu sistem dot dot print line markah purata. Ah ha, okey. So itu jawapan dia. Tapi kan cikgu nak tanyalah anak-anak. Kalau Java okey Java sistem dot dot print line output syntax dia. Kalau JavaScript apa dia a Zuyau? eh document write. Ah uh, document dot write. Ah uh, kalau soalan tanya apa kat output, murid-murid uh, carilah perkataan tu. Kalau PHP apa dia a uh, Angelin Apa dia Angelin? Ha. Ah, ha, okey. Angelin, mungkin Angelin minta, minta tolong sikit. Ha, ah, Goming boleh tolong tak Goming? <laughs> er, uh, Post. Post bukan Zuyau? Apa dia Zuyau? Oh, saya ah, pun dah okay, tahu juga. Tak apalah, cikgu bagi jawapan. Echo. Okey, Echo. E C H O. Ah. ah okay. Ah, nampak cikgu nampak dah gua ambil O. Ah, okay. So, ah, so, okay. Itu dia untuk PHP ya cikgu. Ah, uh, uh, PHP. Okay, nampak ni murid-murid hari ni memang cukup hebat lah cikgu. Cukup yeah. cemerlang hari ni. Baik, tanya semua. Baiklah cikgu, nampaknya kita telah pun tiba ke penghujung episod kali ini. Tapi sebelum tu, mungkin cikgu boleh kongsikan kesimpulan dan juga uh, tips uh, strategi untuk murid-murid uh, di rumah pun nak jawab soalan SPM bagi topik kita hari ini. Silakan okay. Cikgu. Okey. Jadi kesimpulannya, dalam pengaturcaraan murid-murid kena tahu pemala. Okey. Okay. Murid kena tahu juga pemboleh ubah. Pemboleh ubah ada dua, sejagat dan juga setempat. Kemudian jenis data, ini jenis data yang kita belajar integer, string, char, double, float and boolean. Tapi ingat kalau JavaScript ada tiga tadi, nombor, rentetan, string ataupun boolean. Berbeza eh. Kemudian okay. struktur kawalan kita belajar tiga. Jujukan pilihan dan ulangan, Modular dan struktur data tata, tata susunan dan sub atau cara dalam sub atau cara ada dua fungsi dan juga prosedur aa, parameter boleh ada dan juga tiada parameter. Okey, so itu ialah dia punya kesimpulan. Tips pula. Okey anak-anak, sekiranya keluar soalan pak atau caraan, dia minta kamu untuk aa, tulis kod atau cara. Tips yang pertama, jangan panik. Okey, sebab bila kamu panik, kamu tak boleh nak jawab soalan tersebut. Okey, hmm. uh, analisis, analisis soalan betul-betul. Sebab apa? Sebab jawapan sebenarnya dah ada dah dekat dalam soalan. Tinggal kita nak keluarkan sahaja. Okey. Dan nak jawab uh, soalan uh, menulis atau cara nak buat uh, menentukan output, kamu kena mahir dia punya data flow. Okey, ha. itu saja. Baiklah dengan itu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Adila kepada rakan-rakan sekelas saya di Google Meet dan juga kepada Cikgu Rohaya selaku juru bahasa isyarat untuk episod kali ini. Sekian daripada saya Chris MJ. Kita jumpa lagi hanya di Dri TV KPM. Bye semua. All the best.